Si Rani tak nampak atas sikit mata. Untuk sama-sama menyokong majlis dan media kita. Tanpa saya yang akan masuk tuan-tuan perempuan, suka saya nak jemput ke pentas sekarang ini. Kita persilakan Alif Sata dan Siti Nurtiana. Assalamualaikum, ladies and gentlemen. Thank you very much. Sesungguhnya aku ataupun hatiku milikmu ke tak? Ini lagi besar daripada itu, Alif. Yes. Tapi sebelum itu, kita tak nak lengahkan masa untuk Alif. Kita dengan ini nak mempersilakan ke pentas juga. Ini orang penting, Alif. Dia bernama Puan Dian Rasir, The Rose Berry Director. Silakan Puan Dian, tambahan. Alright. Baik. Okay. Thank you, Elvin. Tambahan ya, pada itu sudah lalu, okay? Alright. Suka saya nak memperkenalkan Puan Dian Rasyid ini adalah penganju konsert kita yang membawa Alif Sata dan juga Siti Nurtiana ke Singapura. Dan nama konsertnya ni, biar terang-terang lah, biar Alif Sata lah yang sebut Just Us. Okay. Jadi kita nak pergi ruang secara santai-santai ya, Beb. Selaku penganju puan apa ni? Kita perhatian kita kalau boleh nak bagi kata anuan sedikit, ucapan anuan sedikit, jangan sedikit telefon dia. Dia tinggi sangat pula. Ayo, okey, puan dia. Okey, bolehlah cakap sepatah dua kata boleh teman-teman media di Malaysia. Silakan. Kan? Okey, terima kasih Puan Diana atas ucapan itu. Untuk maklumat tuan-tuan teman-teman media, saya tak berbeda ni. Maksudnya Puan Diana dan Puan Diana ini pernah membawa Akin and the Magistrate buat konsert di Singapura. Betul tak Puan Diana? Jadi sebenarnya orang kata dah terbukti. Maksudnya sambutan begitu menggalakkan untuk konsert Akin and the Magistrate dibawa pula kali ini gandingan duo kita. Kalau ikutkan gandingan duo ini tak payah cerita lah. Diperkenalkan, digantikan 2 tahun yang lalu. Kalau kita imbas balik, dia semanis Hani Dharma Besiri meletup-letup ke Mabung Temakor. Daripada Dharma Besiri buat konsert pula, drama konsert musikal dekat Istana Budaya. Ada raya pula tiba-tiba. Ada pula yang orang kata telemovie. Alhamdulillah, yang rezeki dia kan. Dan syukur jugalah kepada Nana pun sekarang pakai meletup-letup. Next job dah confirm balik. Baiklah, kita tak nak buang masa, kita nak buka saja terus. Kalau ikut atau cara mandis ini, kita nak buka terus soalan kepada teman media. Boleh ajukan soalan saya kepada Alif, kepada Nana ataupun kepada Puan Dian. Apa saja soalan, tetapi hanya berkenaan konsert saja. Yang lain kita cerita luar lah.
Oh, okey. Jadi kita buka soalan kepada teman media. Kalau boleh minta kerjasama namanya, teman media daripada mana, dan boleh terus ajukan soalan sama ada kepada Puan Dian selaku penganjur konser ini ataupun Nana ataupun Alif. Silakan teman-teman media kita, kita buka terus. Boleh? Amin. Ah, okey. Okey. Ah, okey. Kak dah cakap okey. Boleh, Kak. Kancai. Ya, tak rasa. Ooh, I like that question. Nanang dua. Jadi Swiss. Okay. Ayu dua. Okay, first of all, Ayu nak ambil peluang ni. Ayu ucapkan thank you very much kepada rakan-rakan media yang datang from semua musuh bandar. I appreciate it very, very much. Ada yang sama-sama dengan Alif daripada awal permulaan berjaya Alif sampai Alif kahwin jadi VIP kat Alif je, wedding pun datang juga, and now to witness this whole new mark in my career, so I appreciate very much kepada semua rakan-rakan yang hadir. So answering Akak punya soalan sebenar tadi, I have to say yang Alif sangat-sangat selesai bekerja dengan Siti Nordiana. Waktu awal dulu pun when orang doubted dia punya ability untuk berlakon, Abang Nana dah lama tak berlakon, ramai rakan-rakan artis tanya yang aku Alif, macam mana berlakon dengan Nana, Nana dah lama tak berlakon semua. But I believe that Nana ni seorang artis yang sangat talented, yang tak perlu digilap lagi dia, cuma you know she's the whole package, you know? So lepas kejayaan drama This Manis Honey, and after This Manis Honey, Alif dengan Nana and the whole production team, kita orang melawak, lepas habis ni mesti orang nak suruh buat This Manis Honey Raya pula. And then that happened. And then lepas masih This Manis Raya, awal kita shooting, bila saya dapat sambutan daripada penonton-penonton semua and the fans, Alif pun, Nana macam, Nana mesti nak suruh kita buat extra 5 episod. And that happened, you know. And lepas habis 5 ni, me and Nana, kita orang melawak sama sendiri, Nana dah buat Raya, dah buat 5 episod, diorang mesti nak suruh kita buat musical. And even that happen, you know. And bukan saja di tempat yang biasa, dia diadakan di Istana Budaya, sepatutnya 7 hari, kemudian ditambah 3 hari, jadi 10 hari. And now untuk dapat peluang untuk mengadakan konsert ni, ada satu macam anugerah dan peluang yang Alif sendiri crave lah. Apatah lagi nak buat persembahan yang besar di Singapura. So tapi nak jawab soalan yang sama ada atas keselesaan ataupun ni, Alif rasa this is what the fans want. Alif boleh tengok macam mana dekat Instagram, bila keluar gambar Alif dengan Nana je, semua orang kata macam bila nak buat duet, asyik dengan Kai Bahar je kan. So you know, but bila berlakon pula orang nampak Alif dengan Nana. So this is something that I can say, satu permintaan yang disuggestkan oleh the fans sendiri. And dapat dengar sendiri daripada penganjur yang orang cakap dah book, nak book tiket tu, satu benda yang Alif rasa bersama sangat terharu, and we're very excited to do this bersama-sama dengan Siti Nordiana. So it's both keselesaan and also kita lakukan ni for the fans. Nana, tambah sikit. Betul apa yang Alif cakap tu. Sebab Nana pun mula-mula Nana bekerja sama dengan Alif pun, Nana rasa boleh ke Nana bicara dengan Alif dalam This Manis Honey kan. Tapi mula-mula memang susah sikit. Tapi lama-lama memang Nana rasa dia di antara yang paling serasi dengan Nana. Dan konsert ni memang selalu diminta oleh kita orang punya peminat. Dan sebenarnya bagi Nana, konsert ni dia punya kelebihan dia adalah Nana dengan Alif ni genre kita berbeza. And then bila terjadinya konsert Just Us ni, dia menggabungkan antara dua genre Nana dengan Alif lah. So akan terjadilah banyaknya lagu-lagu yang kata orang tu best-best lah kan. Mungkin peminat Alif boleh datang, peminat Nana pun boleh datang juga. So bermacam choice lagu yang akan kita orang bawa nanti, insyaAllah. Oh, but kita orang belum bergabung untuk main kita lagi. But Nana terkenal dengan lagu Memori Bekasi dia tu yang duet, and Alif ada beberapa lagu duet yang orang kat
Diana through drama, and also that's why single terbaru yang sebenarnya pun is in conjunction with a drama, and also a song yang akan disebarkan dalam konsert tu juga nanti lah. But apa konsep dia? It will be probably an hour each ke, one day. Okey, Wan Dian, kalau boleh kita nak mengesahkan konsert ini akan berlangsung pada 31 Ogos 2018 di Singapura. Bukankah explain apa nama tempat tu, Wan Dian, kalau kita boleh share kat sini terus. The venue is called Shine Auditorium di Ras Basah Road in Singapore. And the concert will start from 8 and kita akan cakap lebih for 2 hours. Jadi capacity untuk audience tu dalam lebih kurang lingkungan 1,500 saja. Yeah, 1,100 to 1,500. Okay, alright. So kita dah tahu dah venue ini mana, date-nya, tarikhnya. Dan kita buka soalan kepada teman media lagi. Ada yang nak mengajar soalan? Kakak. Pemizi yang akan mengiringi persembahan nanti, Alif akan cari pemizi Alif atau Nana akan cari pemizi. Rasanya dah memang dah ada. Caan and Lemon Bank, insyaAllah akan mengiringi kita nanti dekat Singapore. The Lemon Bank tu? Yes, Lemon lah, so boleh expect lah ada apa yang Nana akan nyanyi kan. But no, Alif sendiri pun akan ada Alifnya band sendiri. Maybe some of you know, maybe not. Alif ada band sendiri yang sekarang ni bila Alif buat show mana-mana, it's always with the band. It's called Alif Santas Trio. Pun akan dimasukkan dalam band yang akan main untuk persembahan on the show itself lah. So Nana akan ada set Nana sendiri, Alif akan ada sendiri, and we'll join it together. But semua under one music director lah, Caan. Okay, secara rasminya Caan selaku music director. Wadah dia tolong bangun sikit Caan. Okay, soalan seterusnya, silakan. Okay, Syadid daripada S Radio News. Nak tanya Nana juga dengan Alif kan. Yang ini merupakan kali pertama buat konsert di luar negara. Ya, dan Nana sendiri macam mana? Adakah konsert ini berskala besar untuk diri Nana? Okay, ini first time Nana mengadakan konsert. Jadi ini adalah sesuatu yang baru untuk Nana lah. Nana first time buat konsert. Dan sememangnya yang berskala besar lah. Dan insyaAllah Nana akan nyanyi banyak lagu-lagu untuk peminat Nana kat Singapore. Sebab kebanyakan peminat Nana, kalau Nana tengok dekat Instagram Nana, memang kebanyakannya daripada Singapore. Sebab orang Singapore memang suka lagu-lagu yang seperti Melayu, kemelayuan itu. Jadi insyaAllah dan Alif juga pun dia ada fans dekat sana yang tersendiri. Dia pun kena jadi kena join sekarang. Liman. Why not? Why not? Kena Alif. Macam Alif, macam Alif pula, it's actually Alif punya second time adakan konsert lah. Tapi kali ni konsert Alif yang spirit. But my first time actually Alif adakan konsert pun dulu was actually at Singapore dekat Esplanade. Masa tu tahun 2008-2009 Alif perform masa tu di Esplanade ni, tepi-tepi tasik dekat Kiel tau. It's a funny story. Alif nyanyi tu bersama dengan band Dina Nazi. Alif nyanyi sebenarnya kat konsert Dina Nazi tau. It was for a powerhouse punya show. And then Alif nyanyi, and then kebetulan at that time Alif nyanyi tu adalah waktu slot Incubus tengah perform dekat dalam Esplanade tau. And then Alif rasa macam, siapa nak tengok aku tu? Time ni dah lah Incubus tengah nyanyi dekat dalam. But Singapore has this appreciation towards music at a whole different level, they rasa. And at that time, even though dekat tepi key tu, I think about 1,000 people came down to see the show. And to come back to sing at in Singapore, on a big platform, dekat at a hall that can fit 1,500 together with Siti Nordiana, is like also a dream come true lah. It's a different feeling whereby concert ni akan ada in Singapore, and we have fans all over Malaysia, Singapore, Brunei that can come. So I'm excited to perform in Singapore again. Okay, cantik. Soalan seterusnya, saya kepada Assalamualaikum, saya Badin daripada Zul Gempa. Soalan kepada Nana dengan Alif, Alif tak macam korang nak buat gimmick ke? Sebab
Peminat mengenali anda berdua menerusikan dengan dalam drama. Maybe korang nak buat macam sneak peek musical ke, belanja apa itu peminat-peminat dekat Singapore. Anita Rahsia. Wah, Ishi Rahsia. I like saying it. I mean, of course kita nak plan something that's very nice, you know. And of course it has to be lain juga, sebab fans dah nampak. Sebab ada fans yang bila kita buat the musical yang datang ke Istana Belayar dan saksikan, we bagi the same feel. Orang macam, oh sama je macam tu, you know. So obviously akan ada kelainan, tapi apa yang kita nak buat tu rahsia. Nana nak jaga apa? Rahsia juga. Sama. Okay, tak apa. Nana repost je. Repost je. Oh, okay. Saya Karami daripada Epstar. Nak tanya, kenapa pilih 31 Ogos? Sebab hari tu hari kemerdekaan. Mungkin ada gimmick kata buka. Dan kenapa tempoh tu agak lama? Nak tunggu sampai bulan 8. Kita ada lagi 4-5 bulan lagi. Dan yang ketiga, dah jual ke belum tiket? Okay. So, why 31 Ogos? It's a good question. It's actually, it's Malaysia's Independence Day. It's actually a gift, you know. The two of them are gift from God, right? Because of their talent and all that. And Singaporeans sangat sayang dengan diorang. Jadi, you know, to be able to celebrate Malaysia's Independence Day in Singapore together with them, I think, you know, it's an opportunity not to be missed. It's a privilege. And why we take Tapai Empat in the bulan, I think, is because we want to do, you know, we want to make sure that everyone knows about the concert. That time. And also pasal kita akan menyambut Ramadan, Raya and all that. Macam, you know, kita nak lepaskan tu semua. So I think August is a very fantastic time. It's also during the month of Singapore's National Day, on the 9th of August. So the month of August is such a special month. That's why we are going to have, you know, just us, you know, kita menyatukan fans-fans like the Singapore, the Malaysia under one roof, just to be with them as well. So I think it's a fantastic to have the concert. Okay, Wan Jian, Wan Jian tak jawab lagi satu question daripada Tuan Mamili yang saya tadi. Adakah tiket sudah dijual dan berapakah harga tiket itu? Kalau boleh share sekarang, silakan Wan Jian. Okay, so right during this time in the PC, we just started selling the tickets today. Actually, to be frank with you, just like 10 minutes ago, we started to put it up live on www.rosevalley.sg. So you can purchase the tickets right you know, from the website itself. Yes. Boleh kita kongsi berapa harga tiket? Yeah. Okay, so category 1 meet and greet is from 148 Singapore dollars. Then category 1 without the meet and greet is around 78, and category 2 is 48. Tapi from now all the way to 20th May is the early bird specials, so it's 10% off. Clear, yeah, rasa yang teman media tahu RM180. RM178 Sing dollar itu ada meet and greet. Okay, first dia yeah, yang second dia tu. It's category 1 without the meet and greet, 78. Okay, 78 Sing dollar dan lagi satu. It's 48. 48. Harga pun berputar-putar, tak adalah bahagia dia kan. Adalah satu tiket RM1,000 boleh kan? Okey, Tuan Pidah, soalan seterusnya. Jika ada, boleh boleh war-warkan? Haa, nak. Hello, saya Nika. Nana, selection lagu Nana banyak kan? Mungkin di Indonesia atau di Singapura tu berbeza dia punya fokus lagu ataupun minat lagu. So, macam mana pemilihannya? Adakah sama dengan kalau buat show di Malaysia atau macam mana? Selalunya kalau dekat Singapore, peminat Nana dia akan suka lagu apa yang ada dekat Malaysia lah. Maksudnya selection dia orang punya sama. Kalau dekat Malaysia, memori kasih, sana pun memori kasih pun dia orang tahu juga. Sebab Nana pernah dulu buat show dekat Singapore, kebanyakannya dia orang akan request lagu-lagu lama Nana lah. Dan insyaAllah Nana akan nyanyi juga lagu-lagu baru Nana. Dan kita akan medley lah insyaAllah. Farid Gostin, cuma minyak. Kalau ada, kalau tak ada, kita nak. Ok,
Okay, kalau tak ada, kita nak sekilah daripada Puan Dian harapan dia untuk konsert ni boleh luar-luar kan. Harapan, hope untuk konsert ni sedikit. Lepas tu kita pergi pada Nana, kita pergi pada Alif. Silakan, Puan Dian. So, sebagai manager, yeah, harapan saya adalah untuk konsert ni menjadi so loud. And not only so loud, but it's memorable. You know, memorable because it's not just them, but it's for the fans as well. So, kita nak the concert to be memorable for Singapore, Malaysia, Brunei and Indonesia to come down by then. Terima kasih Puan Dian. Nana, kalau kita boleh flashback balik Nana, YouTube pun masih ada. Nana pernah perform dengan remaja di media pop. Ya, betul. Oh, masa tu mulia lela, remaja kan dia tak nak buat konsert. So, harapan tu macam mana? Harapan Nana, harapan, of course lah, kita nak buat yang terbaik. And insyaAllah Nana takkan hampakan harapan kemenangan Nana yang dah lama tak dengar Nana nyanyi banyak lagu. So, ini time dia dan insyaAllah Nana akan bagi yang terbaik dan sure korang akan puas hati. Thank you, Nana. Alif. Yes. Man, Alif harap dapat feedback that is good. But Alif suka ayat Puan Dian tadi. Alif harap di satu konsert yang memorable, you know. Tapi ada impact that is strong for the fans. So, Alif excited. But the most important thing is Alif memang the aim is so that orang yang datang hadir di tiket tu, they will enjoy themselves and they're gonna have fun. That is the major, major hope. Terima kasih Alif, terima kasih Nana, terima kasih Puan Dian. Kita belum habis lagi, kita nak clearkan kita punya story semua. Kita ada gimmick sikit untuk sign poster, pengesahan dia. Kontrak dah sign dia? Dah sign. Alhamdulillah, 50% jadi dia. Okay, sekejap eh, kita nak alihkan sebelah eh, Puan Dian eh. Kita nak buat poster ini ke depan. Ini ala-ala dia pun ada gimmick je lah kan. Dia tak ada apa pun gimmick dia Nana kan. Kita kira 3-in-1 kita buka nak tengok poster dia kan. Okay, ini dulu action untuk fotografer. Tangan dia dulu action dulu ikut. Terus kami action sebelum, before, tengah, after. Puan Dian kalau boleh rapat sikit. Dia rapat sikit. Anda pun terlupakan kain merah juga kan. Tolong di gambar tu teman-teman boleh dah. Kita dapatkan angle-angle yang cantik ya Lik Nana. Dan juga Puan Dian. Okay, smile, slow, okay. Kawan-kawan fotografi saya cantik? Okey, yang ni paling best, nak buka dia. Kita kira, I'll come on 3, 2, 1. Kita buka Alif Nana. Yeah. Oh, dah jatuh. Oh, dia terbalik. Itu dia. Alright, tengok dulu Alif Nana. Dan action dulu. Action dulu untuk sign, jangan sign dulu. Kita bagi ruang sekejap. Okey, ambil gambar dulu. Silakan. Okey. Boleh? Boleh ke? Kawan-kawan, nampak? Okey, sekarang ni nak. Action dulu dah. Letak action sebelum saya kan? Action dulu sikit. Okey, kita pause action sekejap. Okey, ambil gambar dulu. Bagi ruang. Ambil gambar. No problem. Take the time. Alright. Ada tak nak request apa-apa? Fotografer, lebih cantik sikit gambar. Sign dulu eh? Okay, yang ni before. Okay, Alif Tanah, sign dulu dekat poster. Sini dia. Sikit-sikit Alif dah tengok. Tak boleh, 50% dah lambat. Nak lagi je. Itu dah sign dah. Okay. Okay, dah sign. Still. Pandang ke sebelah sini. Pandang, lambat sikit pandang. Muka lepas sikit. Okay. Sekali. Ya. Yeah. Macam mana tak ada permasalahan? Okey kan? Cukup? Semua okey? Alright, terima kasih banyak-banyak kepada semua. Kita jemput orang makan, kemudian kita buat one-to-one session secara santai-santai. Terima kasih banyak-banyak teman muda. Lepas ni diorang akan teruskan untuk sisi one-to-one bersama dengan teman muda. Jangan malu, jangan segar. Kita jemput untuk minum petang juga. Santai-santai saja. Terima kasih banyak ya. All the best. Untuk konsep kita, Justus, Arif Adara, Sini, Tordiana,
pada 31 hari bulan Ogos. Jadi kita cuba teman-teman media kita, okey, Dana dengan Alif saja, berdua. Dana dengan Alif, kan? Kak Jah, terima kasih. Terima kasih datang kat Dia, Dwi. Nervous. Nervous. Kat meja ni.